tengok sikit tricky questions. So, soalan ni macam trick tapi tak trick sangat pun. Okay, tengok. Ada tower. Incline 7. So, maknanya this is the straight. This is perpendicular to the horizontal base. Saya guna warna lain. Horizontal base dia adalah ni. So, this is perpendicular, kita tahu. Yang ni 7 degree. So, kita tahu yang ni adalah 83. Saya always say to my student, not need to read the question daripada hujung sini sampai hujung sini. Read by one to one sentence. Okay. So, you tahu. Proses dulu maklumat situ. Then, barulah you baca a distance 100. So, include 100 inside the diagram. From the side of the tower. Okay, the angle is 30. Elevation is 30. So, angle elevation ni 30. You tak tahu angle elevation pun tak apa. Nanti kita akan cakap dalam lesson lain. Tapi, you just look at dia. Okay. If dia tak cakap angle elevation tu di mana, baru kita explain. Sekarang dia cakap dan ditunjuk kat mana. Okay. So, sebab you dah belajar pasal angle of elevation and depression masa dalam kata 1-2. Okay. So, now estimate the height of the tower. Okay. So, height of the tower in M. Okay. Height of the tower dia beritahu XY. So, you jangan ingat yang vertical height ni lah. Jangan ingat yang ni lah. The height of the tower dia beritahu XY. So, XY ni dia condong. Okay. So, kena nampak kat situ eh. Okay. So, jaga-jaga. So, sini kita tahu 83 degree sebab kat sini kita tahu. Okay. Kat sini ni you kena nampak is a, ada triangle tu sebenarnya. Macam mana bentuk triangle ni? Bentuk ni macam ni. Zap. So, sini 7 degree. Okay. 7 degree there. Okay. So, you tahu kat sini 83 degree. Okay. Cakap dengan video. So, kita boleh tahu lah. Yeah, yeah. So, we got Dah jumpa bakery lagi lah. 60.5 over there. Okay, so tak perlu guna triangle ni. Guna je ni. Okay, so sekarang dia minta find the height. So height ni dia correspond with this. Okay, this height XY is corresponding to this line. So XY over sine 30.5, so equals to length kita 100 over sine 56.5. okay, ni sorry, ni terpadam tadi 83. So therefore XY is equals to, akan dapat 100 divided by sine 66.5 times by sine 30.5. So you dapat dia punya height is 55.34 meter. Okay, so that's all. Okay.